much. Nak jam juga. Janganlah teacher puasa. Wah. Sukalah dia swimming. Wah. Pergi jauh sikit sayang. Okey, mama tunggu dulu tadi. Mana tu jam Asia? Nak juga jam. Tak apalah ya, darling. Ya Allah. Itu babe. Ha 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 ha. Sayang ibu, nak swimming ke? Bangun tidur rambut tu terus swimming. Okey, tak sabar. Okey, okey, okey. Bye sayang. Tak pakai pampers kan? Tak, pakai seluar je. Okey, bye bye sayang. Aku ah, bye ibu dulu. Oh, tak nak dah. Bye bye ibu. Apa? Anak ibu? Oh.